Hai guys, assalamualaikum, thank you. Welcome back again to my YouTube channel Cik Say. Hari ni aku akan tunjuk apa cara-cara nak buat mi goreng basyak. So yeah guys, enjoy. Dah subscribe ke belum? Jangan lupa subscribe, okay? Thank you, enjoy. Okay, first kali bahan yang kita perlukan adalah sebiji bawang besar, sedikit ikan bilis dan 2 ulas bawang putih. Kesemua bahan ni aku tumbuk. Memandangkan rumah aku ni tak ada blender weh. So, sabar je lah. Okay, ni hasilnya selepas ditumbuk. Okay, masukkan sedikit air dalam lesung. Sebab biasalah orang tua-tua kata kalau kita dah bekas kita tumbuk tu, sedap air daripada lesung tu. Kan? Bila kuali dah panas, boleh masukkan minyak. Kemudian boleh masukkan bahan-bahan yang dah kita tumbuk tadi. Kemudian bersedia untuk lari, okay? Kemudian kacau bahan-bahan tersebut sehingga garing, okay? Okay, seterusnya korang boleh masukkan 2 sendok cili giling. Tapi kalau nak pedas, aku cadangkan dalam 2.5 sendok. Kacau dah tunggu sehingga pecah minyak. Okay, tanya boleh lah kalau nak main handphone, nak main TikTok ke apa ke. Kemudian bila pecah minyak tu, kalau kering sangat tu bolehlah tambah air panas. Main agak-agak je. Okay, jangan terlalu cair sangat. Seterusnya, kita boleh masukkan udang dan juga ayam. Ayam tu make sure korang potong kecil, okay? Tak boleh tercekik pula orang. Okay, masukkan secara perlahan-lahan. Kemudian kacau sehingga rata. Okay, tak kacau-kacau sikit. Okay, next aku nak masukkan sos tiram. Aku gunakan sos kimbal. Sos pula dah. Jack kimbal. Sponsor me please. Ching, Roger. Okay, dah masukkan sos tiram. Okay, seterusnya masukkan sedikit sos cili. Aku gunakan jenama Maggi, okay? Kemudian masukkan kicap manis. Aku gunakan jenama Cap Jalin. Ni aku dapat time pergi kena orang. So, terima kasih. Masukkan sedikit gula. Aku masukkan dalam banyak juga tu. Okay. Garam aku tak letakkan lagi sebab dah letak sos tiram. Aku kacau rata dulu. Lepas tu, bila dah kacau rata, aku akan rasa sama ada masin ke tak. Kalau masin, aku tak perlu masukkan garam lah. Okay. Kacau sampailah orang kata sebatilah. Kemudian aku rasa sama ada dah cukup garam ke tak. Aku rasa macam kurang rasa. So, kena tambah garam sedikit. Sebab bila kita masukkan mi tu, automatik dia akan jadi tawak. Masukkan sedikit garam. So, cukup rasa lah. Korang rasa lah. Kalau dia macam korang rasa tu macam dah masin sedikit kan. Maksudnya okey lah. Bila korang dah masuk mi tu, kira dia macam ngam. Faham tak? Kemudian masukkan batang sawi, kacau hingga sebati. Kemudian masukkan mi kuning. Kemudian korang boleh masukkan daun sawi yang telah dipotong. Dan kacau hingga rata. Seterusnya aku masukkan daun kucai sebab aku suka daun kucai, dia wangi. And masukkan tauge last sekali. Kacau hingga rata. Waktu hampa nak kacau tauge ni, korang tutup api dulu, okay? Supaya dia tak layu. And tada! Voila! Dah siap guys. Mi goreng basyak. Siap untuk didangkan. Jom makan. Okay, sebelum kita makan, kita macam preview lah sikit. Tada! Oh, udang. Okay, hi guys. So, sekarang ni kita akan merasa mi goreng basyak kita. Walaupun tak apa nak basyak sangat, ni adalah rupa dia lah. Okay, ayam aku minum ayam. Masak je macam biasa. Kita ada udang, kita ada ayam. So, bismillahirrahmanirrahim. Kita rasa udang dulu boleh? Okay, first bite untuk korang. Sedap ke tak? So, yeah. Jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam
lepak sangat sampai lupa nak komen. So overall macam biasalah, sedap lah. Cik, wah tiba. Okey lah, maksudnya dia macam tak, aku rasa aku buat banyak cabai tadi tapi dia macam kurang pedas. Dia macam okey lah, sedang-sedang. Tak terlalu pedas, tak terlalu macam tak rasa apa. Maksudnya dia okey lah, just nice. Macam budak-budak pun boleh makan dia ni. Macam hampa tempat tadi kan, aku tumbuk bawang dengan ikan bilis tadi kan. Macam bila kita dah masak tu, kita tak nampak lah benda yang tertumbuk tu. So aku rasa macam okey je kalau tak blender pun, sebab rumah aku tak ada blender. So aku just tumbuk je. So yeah guys, aku nak makan, aku lapang indah. So aku harap anda boleh cuba resipi aku ni kat rumah. Ingat, jangan membazir. Stay safe, stay at home. Okay, jumpa lagi for next video. Jangan lupa like and subscribe YouTube channel, okay? Okay guys, jumpa lagi for next video. Assalamualaikum, I'm Cik Seh. Bye.